Okay, sekarang kita nak tengok suasana sekitar perkarangan Stadium Malawati Shalam ini di mana peminat-peminat sudah pun berkumpul. Ada yang sedang duduk untuk menantikan tiba masanya untuk masuk ke dalam dewan. Dan sekarang pukul 7.15 minit malam. Kita tengok kat sana ada satu bus untuk di mana peminat-peminat Anwar Zain boleh membeli merchandise cenderamata untuk diabadikan oleh peminat beliau. Kita tengok apa yang ada di bus merchandise Anwar Zain. Gerai antara yang paling laku lah sekarang ni kan, yang dikerumuni peminat Anwar Zain. Di mana ada poster. Ini harganya. Untuk baju T ada RM60. Regular T ada RM50. Notebook ni RM40. Okey. Dan kita juga ada Anwar Zain folder RM10. Dan macam-macam lagi yang peminat-peminat yang hadiri konsert Anwar Zain di kedai kad ini untuk boleh beli pelbagai untuk diberikan kenangan sepanjang zaman. So, terima kasih kepada peminat Anwar Zain semua yang telah mengikuti video ini. Jangan lupa untuk subscribe video Budi di channel Budi. Dan ucapan terima kasih juga kepada Anwar Zain kerana telah melantik Budi.com sebagai blogger rasmi untuk konsert Anwar Zain 3 dekad. Memang Budi tak percaya tadi. So, kita harapkan kejayaan untuk Anwar Zain. Kepada peminat semua, jangan lupa tonton video-video Budi seterusnya. Mungkin ada persembahan kepada Anwar Zain di channel YouTube Budi.com.